belajar mengenai haiwan ternakan. Haiwan ternakan tu apa? Haiwan ternakan ialah haiwan yang kita ternak atau pelihara untuk dijual dan dimakan. Apa contoh haiwan-haiwan ternakan? Contohnya seperti lembu, kambing, ayam, itik, angsa, rusa, macam-macam lagi haiwan. Adik-adik pernah tengok kambing tak? Kambing susah untuk dijumpai di bandar tau. Kita akan belajar mengenai kambing. Bek, bek. Kambing mempunyai 4 kaki, 2 telinga dan 1 ekor. Kambing ada yang bertanduk dan mempunyai janggut. Badan kambing berbulu. Apakah makanan kambing? Kambing makan rumput. Siapa yang pernah makan daging kambing? Siapa yang pernah minum susu kambing? Sedap tak susu kambing? Jom dengan susu kambing.